Bercerita uh, Datuk Sri Anwar dah umum Line up baru Menteri juga timbalan menteri Kabinet Pasca PRU 16 Ada muka baru, ada yang pindah portfolio kan, Ada yang kena buang Yang kena buang tu kita tak sangka kena buang Tapi apa nak buat itulah keputusan uh, Perdana Menteri kan Macam-macam reaksi lah pandangan daripada Rakyat Malaysia, ada yang setuju, ada yang tak setuju Ada yang bagi pandangan Kata patut orang lain yang kena ganti Orang lain yang patut duduk sini, orang lain yang patut duduk situ Tak nak puaskan hati 30 juta lebih rakyat Malaysia ni payah lah ya, Yang penting kita tengok line up Ini memang line up menuju PRU16 ha, Paling aku suka akhirnya Datuk Seri Anwar Ibrahim Tukar juga Menteri Agama uh, apa Letak Dr. Zulkifli naik pangkat lah ha, Sebelum ni dia timbalan naik jadi Menteri Penuh ya. Aku harap Dr. Zul lah boleh lead the narrative lawan pembangkang dalam isu-isu agamalah sebab selama ni kita tengok Dr Naim bukan tak bagus cuma bila dia jadi menteri ni dia kekok sikit nampak awkward sikit tak proaktif nak nak berdepan dengan serangan pembangkang lagi-lagi isu-isu yang melibatkan agama eh terlalu defensif sangat dan seorang lagi muka baru menteri belia sukan YB Taufik Johari anak pada speaker Tan Sri speaker Naik jadi menteri bila sukan Ini memang kita tengok Move daripada Perdana Menteri nak polish uh, Sokongan orang muda uh, Dia letaklah Orang muda seperti Taufik Johari Ramanan pun naik pangkat Dari Timbalan Menteri Koperasi naik jadi Menteri Kusuma Ini pun penting Sebab kuota bangsa India dalam kabinet ini Kena ada wakil lah Takkan nak letak MIC pula kan Anayuh pun pergi tukar portfolio, pergi jaga wilayah pula. Akhman Nasir, YB Akhman Nasir naik jadi Menteri Ekonomi. Ha, jadi sekarang ini terpulang pada line up baru. Inilah untuk buktikan, proof pada rakyat ada masa lagi setahun dua tahun ini. Buat kerja let look lah. Ha, buat kerja betul-betul, ha, pastikan mandat yang diberi oleh Perdana Menteri ini, Uh, digunakan sebaik mungkin lah ataupun senang lah kalau tak buat kerja rakyat akan humban PRU 16 nanti tak lama nak ngundi lah macam aku cakap tadi lah ha, semua orang berhak untuk bagi komen bagi pandangan masing-masing punya pandangan lah biasalah ha, tapi hakikatnya Perdana Menteri tak mampu nak puaskan hati semua orang nak jaga hati uh, setiap seorang ini tak mampulah eh, luar kuasa Perdana Menteri lah kan jangan kira dengan pembangkang. Pembangkang ini siang-siang lagi dia dah keluar statement dah. Tak puas hati dengan Perdana Menteri ni kan. Buat apa pun memang dia tak puas hati. Anwar ni tukarlah apa pun. Dia takkan puas hati pembangkang ni. Mungkin pembangkang ni dia nak Perdana Menteri lantik Presiden PAS ni jadi Duta Timur Tengah ke. Ataupun jadi Menteri Jaga Parking ke. Menteri apa menteri uh, nelayan jaga apa majikan aku tak tahulah kan lantik hadiah orang dekat situ baru depa hati kot pembangkang ni ha, jadi jangan hiraukanlah pembangkang ni mereka memang kerja dia membangkang ah ha, tapi yang penting Datuk Syah Anwar proof ha, Datuk Syah Anwar proof kepada rakyat rombakan besar-besaran kabinet ini adalah kerana uh, Datuk Syah Anwar nak kan prestasi ha, prestasi menteri-menteri orang-orang dia ini berada di tahap maksimum Ha, buat kerja. Yang mana tak buat kerja, buang. Itu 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 cerita dia. Ha, jadi yang kena buang, nasib lah. Dan yang yang naik naik jadi menteri ni bukan satu kelebihan. Itu satu tanggungjawab yang besar oleh uh, Perdana Menteri dan rakyat akan menilai lah. Ha, sebab pressure ni besar. Pressure ni bukan bukan kata naik jadi menteri ni sonok-sonok ada driver, ada bodyguard pasal Tak. You rakyat akan menilai lah. Kita nak mengundi tak lama lah ni. Ada masa setahun, dua tahun ni. Buatlah kerja yang elok. Jadi, syabas pada Perdana Menteri. Ya, kerana akhirnya kita tengok. Ya, line up baru inilah akan bawa kajian awal dani ni menuju PRU 16 nanti. Rakyat suka atau tak suka, kita akan tengok ni. Line up ni lah yang akan menentukan. Okay, sekarang ni aku duk terfikir. Siapa sebenarnya yang yang duk ajak orang Melayu Islam hasut orang Melayu Islam benci pada alim ulama' ni sebenarnya siapa? Ha? PAS ni dia dah terbiasa melabel orang-orang yang mengkritik totok guru dalam PAS ini sebagai um, tidak menghormati alim ulama' menghina ulama' menghina agamawan Ya, tapi apa yang berlaku pada Syekh Wazir hari ni cukup untuk kita semua ini ambil masa fikirlah. Ah ha? siapa sebenarnya yang duk ajak orang benci, memusuhi Uh, para ulama hari ini bagi tadi kita semua tahu heboh di media sosial eh, berita mengenai Syekh Wazi uh, seorang ulama besar di negeri Kelantan yang juga timbalan pengurusi Jabah Pondok Negeri Kelantan uh, penasihat pada kesatuan pondok Kelantan ini uh, tidak disambung kontrak kontrak mengajar oleh Yayasan Islam Kelantan uh, di Pondok Moden Kandis di Bacok Ya, ada yang kata ini adalah berita palsu Yang sengaja direka oleh Geng-geng penyokong kerajaan Fitnah dari penyokong-penyokong kerajaan Sengaja nak memburukkan imej uh, PAS Negeri Kelantan Tapi yang mula-mula viralkan isu ini Adalah anak-anak murid Syekh Wazir itu sendiri ha, Bukan kita yang menyokong kerajaan madani ni eh. ha, Mereka anak-anak murid Syekh Wazir Yang bangkit ha, Mendesak Yayasan Islam Kelantan YIK ini untuk terus sambung kontrak Syekh Wazir, Tuan Guru Syekh Wazir kerana mereka dimaklumkan dia Yik tak berhasrat untuk menyambung kontrak Syekh Wazir. Bila Kerajaan PAS Negeri Kelantan dengan Yayasan Islam Kelantan ini teruk kena kena hentam, barulah you turn tarik balik sambung balik kontrak lepas kena balon teruk ni dia sambung balik kontrak sebab pengaruh Syekh Wazir Tuan Guru Syekh Wazir di Kelantan ni memang kuat lah dan Syekh Wazir ni antara penyokong kuat PAS dia pernah sebut undi PAS ni Farouk Ain dia, itu dia pernah sebut kita semua tahu memang Syekh Wazir ni penyokong kuat PAS lah cuma Syekh Wazir ni dia rapat uh, akrab dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia itu ya, dia selalu hadir ke majlis-majlis ilmu anjuran kerajaan dan Syekh Wazir memang selalu mendoakan perkara yang baik-baik untuk Anwar Ibrahim bukan dia jadi walanun ke jilat Anwar ke tak dia hanya mendoakan perkara yang baik untuk Anwar Ibrahim dan Kajak Amalani itu aja. dan benda ini memang kurang disenangi oleh pimpinan PAS khususnya PAS di negeri Kelantan dan petaksuk-petaksuk yang totok pada PAS ini. Ha, itu yang berlaku cuma cuma ni apa yang berlaku pada Syekh Wazir ni uh, langsung tak mengejutkan lah Pada akulah Kerana kita semua tahu Sejarah PAS ni memang ramai ha, Berapa ramai dah ustaz-ustaz alim-alim ulama, agamawan-agamawan yang tak sehaluan dengan PAS, dia halang mengajar di masjid, surau atau mana-mana tempat lah yang dikuasai oleh orang-orang PAS ini. Ya, dulu berapa ramai ustaz-ustaz UMNO tak dapat mengajar di masjid kerana tak sehaluan buat politik dengan dengan orang-orang PAS ni. Benda sama berlaku pada ustaz-ustaz yang ikut parti amanah. Ya, PAS pecah tubuhnya amanah. Berapa ramai ustaz-ustaz yang pro pada amanah ni tak dapat mengajar dekat masjid sebab orang PAS tak bagi. Dia, dia tak kira siapa ahli ulama besar mana pun. Dan kalau kau tak sehaluan dengan dengan pah ini, maka puak-puak pah ni akan maki, hina, kutuk, caci kau macam tu eh. Dia tak kira hebat mana pun. Ah ha, level-level Syekh Wazir ni, wish ha, ah, apa ulama besar dekat Kelantan ni tapi Syekh Wazir pun nak kerat. Ah, dia tak peduli kerana apa? Kerana hanya Syekh Wazir ni baik dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ah Syekh Wazi pun nak kerat hari ni. Ah ha, ambil contoh selain Syekh Wazir, kita tengok uh, seorang lagi Ustaz Muhaizat pun salah seorang agamawan, orang hebat, orang berilmu yang uh, lantang mengkritik salah laku PAS, menegur PAS pun sama, terima nasib yang sama, tak dapat sambung tauliah di di Kelantan, tauliah mengajar. nah ha, Syekh Wazir pun hampir, hampir kena perkara yang sama. Cuma Syekh Wazir ni dia ada pengaruh yang sangat besar di di Kelantan, tak mudahlah untuk... Pas ni nak kerat dia mudah-mudah macam tu tak semua geng-geng pondok di Kelantan ni ni tak sok dengan pas ada yang tak tak sok dengan pas pun ha, jadi tergamak tergamak pengaduk-pengaduk pas ni cuba nak hasut rakyat benci sosok ulama besar seperti Syekh hanya kerana Syekh Wazir ni baik dengan Anwar Ibrahim ha, jadi pada ustaz-ustaz yang duduk dalam pas ha, yang hari ni mungkin Mendapat layanan yang sangat baik, yang di, di, disayangi oleh, oleh seluruh lah, seluruh penyokong-penyokong PAS, pimpinan-pimpinan PAS, ya. Tunggulah satu hari nanti, sekiranya apa-apa berlaku yang memerlukan kalian menegur PAS, maka waktu itu, mungkin ustaz-ustaz uh, yang berada dalam PAS hari ini akan terima nasib yang sama seperti mana ustaz Muhaizad, uh, Syekh Wazir dan ustaz-ustaz agama-agama lain yang berapa ramai dah yang aku tak sebut dalam video ini yang, yang sudah menerima nasib yang sama. Adik kerana apa? Kerana mereka tak sehaluan dengan pas itu sahaja. Ha, inilah nak kenal, nak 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 nak, nak tunjuk ha? perangai sifat sebenar pas ini sedang